Assalamualaikum and hi guys, hi hampa semua. Okay, kali ni Fiza nak share kat hampa semua cara nak buat jagung cawan. Okay, kalau jagung cawan yang kita beli tu, kalau kita beli kat ada pasar raya yang jual. Okay, kalau kita beli satu tu kadang-kadang RM3. Kalau macam Fiza, adik-adik 5 orang, kalau semua nak makan, 5 kali 3, 15. Jadi, mahal. Jadi, kita fikir-fikir lebih baik kita buat sendiri lah. Jadi berjimatkan. Kebetulan pula Fiza jumpa jagung tu, jagung manis yang dalam paket tu, dekat kedai produk muslim. Fiza pergi beli barang RM6 tak silap Fiza. Jadi Fiza fikir, ish, kalau kita buat sendiri lebih jimat dan lebih, macam cakap, lebih kita tahu lah, kita kontrol gula garam dia dalam dalam jagung tu. Jadi kadang-kadang Fiza beli manis sangat lah, masih sangat lah. Jadi hari ni Fiza nak buat sendiri. Okay, sebelum tu hampa tekan butang merah. Fiza kira 1, 2, 3. Okay, tekan butang merah. Okay, terima kasih kepada hampa kerana subscribe Fiza untuk bagi semangat Fiza untuk buat lebih banyak video. Okay, jom kita mulakan nak buat jagung cawan. Okay, Fiza panggil jagung cawan. Okay, kalau kata hampa tak salah, hampa panggil jagung apa, tapi Fiza panggil jagung cawan. Okay, jom kita mulakan sekarang buat jagung cawan. Okay, untuk mula-mula kita tengok apa yang kita nak gunakan untuk buat jagung cawan ni. Okay, jagung cawan ni, kita beli ni, paket ni. Okay, banyak lagi lah. Ni dah, Fiza dah guna dah. Okay, ni jagung ni panggil 6 kupang je. Okay, banyak lagi. Okay, kita boleh makan 6 kupang je. Okay, nampak boleh lah cari dekat pasar raya pun ada kan jagung-jagung. Jagung manis kot silam ni. Okay, bahan yang kedua kita gunakan. Okay, Fiza tunjukkan. Ikan majerin besar sangat ni. Okay, majerin ni. Okay, boleh pakai majerin. Kita beli lah yang timbangnya. Okay, ni majerin. Okay, untuk kita rasa lemak-lemak sikit. Okay, kalau kita beli tu kan macam rasa lemak. Okay, gula. Okay, ni gula. Kita guna gula brown sugar. Okay, gula perang. Okay, ni kalau gula putih pun okay. Lepas tu garam. Okay, garam tu kita dah nanti kita akan letakkan lah dalam tu. Kita malas nak bawa bekas garam kat sini. Okay, okay, yang tu je bahan dia. Memang ringkas dan mudah. Okay, berapa bahan dia? 1, 2, 3. Tiga bahan dia. Okay, tiga bahan je. Okay, jom kita mulakan sekarang nak buat jagung cawan. Okay, jom. Okay, untuk langkah yang pertama, okay, kita ambil jagung tu, kita kukuhkan dia. Okay, kita dah kukuh dah tu jagung dia. Okay, kita dah kukuh dan dah siap dah kita kukuh. Okay, ni dia hasil dia. Kita dah kukuh, dah letak dalam pan ni. Okay, dah kita kukuh tu dalam 10 minit macam tu. Ah, sudah. Okay, tutup dan sejukkan sat. Lepas tu bulan dalam bekas. Okay, lepas tu pada kukuh ni kita dah letakkan dia garam. Okay, kita letakkan garam. Lepas tu kita kacau lah dia. Okay, duduk ke bawah. Okay, ni. Okay, kita dah buat garam ni. Lepas tu kita kacau lah dia. Macam yang kita tengok dekat mall tu, yang selalu orang buat tu. Okay, kita letakkan dia gula. Okay, dalam sancar dulu. Okay, kalau okay, sekali. Okay, ni lepas kita kacaukan dengan gula tadi, kita buang dalam majerin. Kita buang satu yang kecil dulu. Okay, kita tengok dulu. Okay, kita dah siap nampak ni. Okay, buat. Kita tuang sikit. Okay, kita dah siap buat jagung cawan ala mall ni. Sedap lah tengok. Okay, ni dia. Tak sabar kita nak makan. Okay, kita nak try makan. Okay. Okay, kalau kita buat sendiri ni, kita macam kita cakap sebelum ni, kalau nak masak ke apa, kita boleh kontrol gula, garam. Okay, ikut cita rasa kita. Kalau kita beli tu, dia adalah sukatan dia kan. Okay, tak suka apa ni. Kita tak suka masin sangat. Okay, kalau kita buat sendiri ni, nah, kita nak kontrol masak masin manis, memang lah kan. Kita boleh lah kontrol ikut lidah kita yang mana kita suka. Okay, okay, ni kita nak try buat. Okay, ni dah siap. Okay, ni kalau kita panggil ni dah tak jagung cawan ni, tak ada cawan lah ni, dah buah terpawai lah. Okay, jom kita try tau. Okay, mm.
sebiji lah. Macam jamu-jamuan kat mall. Macam sorry kalau makan terbunyi. Okay, sedap. Okay. Okay. Apa semua? Okay, boleh try ni. Buat sendiri jagung cawan ni. Okay. Jagung ni. Kalau apa, kalau setengah. Sorry, tak habis lepak. Okay. Kalau selalu kan, kalau kat mall, ada yang bubur susu pekat. Cheese, tak tahu. Mungkin ada lah kan. Yang cheese lagi mahal, kot RM5 ke apa. Okay. Apa buat lagi sendiri kat rumah? Beli je cheese keping tu. 12 keping. Kadang-kadang RM7 adalah kalau buat stay lah, RM7. Beli je. Bukan cheese tu nak buat 12 keping. Sekeping je pun okey lah. Okay, susu pekat. Kita beli je. Steam tu RM2 lebih. Kita nak guna sikit je. Okay, memang dapat menjimatkan kat ampah. Break ampah, okay. Ni air minggu ni, petang-petang, daripada petang yang sahdu ni, yang duduk-duduk ni. Okay, kita bolehlah makan jagung-jagung. Jagung-jagung cawan ni kan. Ni tak cawan dah ni, dah kahwin. Jagung-jagung berlemak-lemak ni, okay. Sambil menikmati pemandangan yang indah, okay. Jadi, apa bolehlah try buat. Sebab senang je. Kita beli pun kadang-kadang secawan dah RM3 lebih. Ataupun RM3 kalau selalu pergi beli. Memang mahal. Jadi, kita suggestkan dengan apa buatlah sendiri. Sebab senang je buat. Mudah dan ringkas. Okay, jagung. Kita panggil jagung cawan lah kan ni. Ni pun hampa baik, okay. Okay, terima kasih kepada hampa kerana menonton video Fiza dan dengar Fiza bebe-bebe. Dan apa boleh komen, share, like dan subscribe, okay. Video Fiza, okay. Bye. Okay, Fiza nak sambung makan jagung cawan ni sambil menikmati suasana yang mendung-mendung ni. Okay, bye.